Di negara kita ni apa yang tak banyak? Selalu saya sebut untuk muhasabah untuk kita reti, dan untuk kita dan saya semua, pemerintah ke orang biasa ke, sedar tentang keadaan umat Islam setakat mana dan sekadar mana kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita semua dalam keadaan bersedia. Iaitu apa bersedia? Ajak ahli keluarga kita kembali kepada Allah. Tuan-tuan, di Malaysia ni, di Malaysia yang tak solat, 80% orang Islam tak solat. Banyak ke sikit? Banyak. Solat je ustaz. Okey, saya sebut yang kedua. Anak luar nikah dilahirkan di Malaysia 10 minit seorang. Ini maklumat Jabatan Pendaftaran Negara. Semua yang dengar boleh cek dalam boleh Google maklumat ni. Dia akan jumpa angka, kemudian dia kena bahagikanlah. Angka tu dia kena bahagikan. Tak ada lah sebut macam yang saya sebutkan tu kan, dia kena tengok angka tu, bahagikan tahun, bahagikan per hari. Subhanallah. Tuan-tuan, yang berzina, bukan yang berzina. Anak luar nikah 10 minit seorang dilahirkan di Malaysia 2018. Kalau 10 minit seorang anak luar nikah dilahirkan, maksudnya yang berzina luar nikah ni bukannya sehari dia berzina, esok lahir, 9 bulan, ambil tempoh yang panjang. 9 bulan bila mana lahir setiap 10 minit, maksudnya berzina setiap saat ataupun setiap minit. Yang berzina setiap 1 minit seorang. Sikit lagi tuan, sikit. Dua. Kebanyakan orang Islam Malaysia ni semakin menutup aurat ke semakin mendedahkan aurat? Lelaki dan wanita semakin mendedahkan aurat. 5 tahun yang lalu saya tak nampak kalau ada. Kami duduk di Kedah, payahlah tengok kan. Orang-orang lelaki pakai seluar pendek ni susahlah 5 tahun yang lalu. Tapi hari ini dengan mudahnya untuk melihat mereka keluar daripada rumah, maka dukung anak seorang, bawa anak dua orang. Bawa anak dua orang, hak laki-laki pakai seluar pendek tu biasa, seluar melutut tu atas, kadang pendek lagi. Aurat. Apa lagi? Kita nak dengar lagi dia punya statistik. Semua mengerikan. Iza, Nabi sebut kaedah, iza kathural khabath. Zaman ini, zaman pelaku maksiat berbangga dengan maksiat yang dia lakukan. Satu, zaman ini pelaku maksiat tak pernah nak lindung maksiat yang dia lakukan. Dua, zaman ini pelaku maksiat tak pernah rasa bersalah dengan maksiat yang dia lakukan. Tiga, ketiga-tiga ini seolah-olah mencabar bala Allah Azza wa Jalla untuk turun.